selamat datang ke Maim Sedang. First Park Boy. Jo Jo. Rangers hujan lah. Industri Malaysia music is back guys. Dah start tadi pukul 10.30 pagi. Dah start awal, dah start pada pukul 11. Start sekejap jam awal. Customer dah start beratur. And beberapa orang, 2-3 orang dah start beratur. Thanks to siapa yang datang ke Bus Nimrock. Enjoy Nimrock for life. Selamat datang ke Maim Sedang. Hari Sabtu, 1 Oktober. House Boom Brazil. Hari dah 15 orang lah. Bogor apa, dua-dua 15 orang lah. Steady je ya. Tapi hari ni crowded lah. Dapat sambutan lah. Nampak ni pun dah berpusu-pusu lah. Cuaca pun cun. Sebenarnya House Boom Music hari ni. Okay, line up yang ada ramai-ramai, yang power-power artis ni. So siapa yang abang nanti-nanti kan? Hujan lah. Mas Dul, First Park Boy. Jo Jo. Baik. Wings lah. Apa harapan korang malam ni? Nak enjoy, nak gila-gila. Comment untuk House Boom. Memang terbaik, gempak semualah. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Selamat datang ke House Boom Music 2022. Jadi kepada sesiapa yang nak gunting rambut, boleh datang ke booth kami. Thank you, thank you for support. Abang Fit, Force Park Boy, Rangers hujan lah. Kami harapkan next year line up lagi gila lah, abang kata lah. Lagi shock punya lah. House Boom Music 2022, man. Hey, Joe! Power, power, power!
Luar biasa Hasboom. Sebenarnya Hasboom. So kalau nak tahu rambut aku ni dipotong kat mana? Nimrock bro. Donat ni style Nimrock. Terima kasih. Luar biasa. Lama saya tak jumpa kau. So kita dah rap, kita sambung balik malam nanti. Line up kedua. Lagi chaos. Ciao. Thank you.
tetap tinggi yang mereka ludah ke langit dan ketemu ke sendiri. Mungkin bila aku bisa kain di pentas baru ku ajai. Mau lihat Tufe nyanyi balik. Finish already. Tapi kita tak boleh load barang sebab dia cakap